Baik, baru saja melepasi di area SK Sungai Bongmal tadi simpang dia, dan meneruskan perjalanan lagi dengan berhati-hati sebab lama sudah aku nak pergi sini nih. Lubang-lubang baru dia aku dah hafal sudah. Nampaknya berkabus di sana. Oh, nampaknya sana memang berkabus. Memang. Oke, untuk vlog kali ini mungkin setakat mana yang sempat, mungkin aku akan cobalah mana yang sempat, sebab kalau hujan sudah nanti mungkin dia balik nantilah. Kalau hujan sudah mungkin aku terpaksa simpan action cam, sebab aku punya action cam ni dia ada apa ni? Dia ada waterproof pun kena pakai casing. So tapi aku tak prefer lah kalau buat footage pakai casing ni, melainkan kalau ada footage aku yang berendam. Tapi kalau berendam pun hari itu aku di Sorin Sim hari itu berendam, fogging juga. Iya, susah juga. Nggak juga ada footage hari itu aku berendam di Sorin Sim. Ada aku rilis di YouTube. Tapi aku nak kasih masuk tuh footage aku berendam dia tuh di air sejuk tuh, di air sungai mengalir itu. Sebab pertama terlampau sejuk, keduanya kalau terlampau sejuk dia akan fogging. Tak tahu lah dari mana lembapan no. Lap dulu. Tim seko-seko ini lap. Dia fogging, so aku cancel untuk video tu. Aku teruskan. Boleh tengok di aku punya playlist Ride to Kinabalu Park. Dot apa tadi tu? Ride masih diteruskan, cumanya footage untuk aku berendam tu tiada, sebab rock. Dan sebenarnya ada juga teruk, ada juga footage nampak dengan muka, tapi dia bagi aku fogging tu terlampau kesilapan yang amat betul lah kalau mau juga masukkan. Jadi itu aku kasih keluar daripada rekaman. Kiranya outtake lah. Outtake bukan kalau rekaman, aku kiranya take yang aku dah ambil untuk di-mod naik ke YouTube. Dan sudah pun dihapuskan. Betapa lagi simpan tu. Sebab aku mau kasih kosong hard disk. Ni ride sekarang ni pun bertambah lagi. Belum lagi kosong hard disk tu, mau kosong sudah tinggal satu folder je lagi. Sekarang ni aku tengah progress upload ride aku yang di mana sudah sekarang tu aku lupa sudah yang mana satu, sebab aku ada 2 ride sudah aku tertangguh sebenarnya. Ini termasuk yang baru-baru ni, minggu lalu kami ride pergi Kuala Penyu tu. Aku pun tak tahu sudah yang satu ni aku ride mana sudah yang aku tengah upload ni, yang tengah tergantung sekarang. Belum lagi habis, baru tu tambah lagi ride di Kuala Penyu, baru tu tambah lagi ride ini. Mengeluh lagi. Jadi berbaris lah. Okay. Oh, rupanya ride sambil cakap-cakap ini boleh juga, cumanya tak lalaan lap. Negak je. Tadi aku isi minyak di Shell di Tamparuli. Kemudian sebelum aku tolak sana, aku ada ternampak beberapa rider Superbike ataupun Sportsbike kata aku. Dah berapa tengok motor orang tadi. Semoga kamu ride safe lah. Please lah ride safe, walaupun motor kita ni yang high power, tapi nyawa tetap satu bro. Please.
jumpa terang apa ternampak terang bukan lah, jumpa ternampak dia orang tadi. Nah, tunggu TTS lagi kali lah, kawan dia orang lagi untuk orang ride pergi sini. Tar baru tadi bolehlah, sudah bolehlah juga. Oke, sekarang ni aku bawa potong dulu di barang sama cakap. Potong di barang sama. Sambung cakap tadi. Oke, kalau guna apa nih, kalau guna apps weather forecast nih, nggak tahu lah kalau apps lain mungkin lebih tepat, wallahu a'lam lah. Tapi aku guna Windy ni. Kalau macam kau mau plan ride kau kan, kau mau plan ride kau, contoh hari ini hari Ahad 21, kemudian kamu plan, oke, nanti aku mau ride pada hari Jumaat nih 26 hari bulan, contoh. Contoh aku mau mula pagi, bertolak daripada KK, mula pagi bertolak daripada KK. Kemudian kau tengoklah, oke, Jumaat tu pagi dari KK tu hujan ke tidak. Baik, kalau contoh dari display sana pada hari ini, kau tengok pada hari Jumaat tu pada pagi, contoh jam 6, di KK tu mungkin dia mungkin matahari lah, mungkin dia cerah. Oke, bagus, ini bagus untuk ride. Baik, kemudian kau cek besoknya. Kemudian kamu cek besoknya, dia akan berubah sedikit pola dia. Dia mungkin masih lagi cerah, tapi dia kadang-kadang semakin awal tuh hujan tertarik, ataupun semakin tertarik tuh yang cerah tadi jam 6 tuh semakin tertarik ke, ataupun semakin apa. Cek dari semasa ke semasa kalau betul-betul kamu mau plan ride kamu. Itu sepanjang pengalaman aku dalam 2-3 hari inilah. 2-3 hari ini aku study, aku plan ride aku nih. Yang sekarang nih pula aku predict lah, aku study, aku tengok, aku plan bagus-bagus. Kalau pagi subuh tadi jam 5 dia beritahu ada hujan-hujan renyai-renyai, tapi aku tak juga dengar lah. Tapi kalau nama pun sudah renyai-renyai, mungkin renyai-renyai yang itu je lah, yang tidak bunyi itu, yang halus-halus tu, yang macam angin-angin apa tu, hujan-hujan yang halus tu, yang senang kena tiup angin tu, macam salji tu. Baik, tutup apa pekan apa lo. Kemudian nanti dia akan hujan di KK sekitar jam 5 gitu, dia mula hujan. Nanti di Kundasang pula dia mula hujan macam sekitar jam 3 kah begitu, lebih kurang je tu. Cuaca sekarang macam awan dia besar betul, dia cover begitu, lebih kurang je. Macam besar betul tu awan cover kali ini. Yang musim, memang musim betul-betul lah besar. Ada cover sepanjang macam tu, sepanjang daripada Kundasang KK tu dia lebih kurang sikit je. Kita sasar sikit, KK hujan sikit, apa Kundasang semakin kering sikit, gitu-gitulah. Jadi maksudnya sini, walaupun aku cakap pusing-pusing sini, tapi poin dia kalau mau plan, kamu punya ride, kamu punya apps tu, kamu punya apa, kamu punya plan tu, kamu tengok apa dari, kamu tengok cuaca tu dari semasa ke semasa. Kalau kamu jenis yang memang menitik beratkan pasal apalah, pasal apa nih, pasal cuaca. Tapi kalau kamu ni jenis yang Batak, memang iyalah rider kan, rider hati kental lah kanan. Bukanlah, maksud aku jenis yang mungkin dia ni rider ni lengkap, dia ada gusset boots, dia ada raincoat yang power punya raincoat, ataupun jaket yang alis air, seluar yang alis air yang memang so kamu kena tengok juga, tapi agak-agak juga. Oh, ada wow tu, aku takut sudah aku.
tengok-tengok juga cuaca tu. Mana tahu mungkin hujan kita boleh elak, hujan kita boleh reda. Tapi yang angin kuat tu, angin kuat. Baik, diesel. Okay, mungkin hujan tu boleh kita elak, tapi tu kadang-kadang tu angin kuat tu. Yang angin kuat tu yang kita perlu pertimbangkan kalau kita betul pun hati kental. Mungkin motosikal dia lengkap, ada lampu tambahan, betul ada lampu tambahan. Tapi yang kita perlu menitik beratkan kalau lepas tu, okey, rider hati kental, contoh. Tapi yang angin tu, angin lintang tu, janganlah nak mengaku. Lori pun terasa juga tu, mungkin. Janganlah nak mengaku. Janganlah nak mengaku. Motor lah yang paling terasa kalau kena angin lintang. Kalau nak tiup je anytime macam layar. Macam tu. Okay, baik. So, apapun key dia di sini, plan kamu punya ride tu baik-baik. Kemudian kamu decide bila waktu ngam cara majority. Kalau solo mungkin dah banyak aspek kita boleh fikir lah berbanding dengan ride yang konvoy ramai ni. Sebab kalau konvoy ramai ni kita dah boleh ikut kepala kita juga. Kita ada orang lain yang kita perlu pertimbangkan. Kondisi mesin lain, kawan lain yang perlu kita pertimbangkan. Dan kondisi orang-orang lain yang kita perlu pertimbangkan. Kadang-kadang ada orang jenis ride dia tak berapa suka laju, ataupun dia tak berani laju. Kadang-kadang ada jenis rider dia memang tak boleh kalau slow, dia tak suka kalau slow. Ada jenis rider macam tu. Macam-macam tabiat lah, macam-macam karena lah kita kena hadap kalau apa. Aku dah juga cakap kalau ride konvoy ni tak bagus. Ya, tapi kalau aku lah secara peribadi, aku prefer potong dulu ni. Kalau aku lah secara peribadi kan, aku lebih suka ride solo lah. Tapi aku terpaksa mengaku lah, mungkin aku sudah imbang-imbang. Mungkin lebih banyak kelebihannya kalau ride like, lebih banyak kelebihannya kalau ride di ride konvoy ramai ni. Tengok tu Sasul sudah aku kena fokus ni. Aku terpaksa mengaku mungkin lebih banyak kelebihan kalau ride konvoy ramai. Sebab bagi aku ride ni kan, macam mana aku cakap? Okay, aku potong dulu lah. Okay, bagi aku kan mana-mana ride pun dah kisahlah ride yang bukan maksud aku dekat, ride yang dekat. Tapi ride yang dekat tu bukanlah maksud aku macam pergi kedai je gitu, dari KK pergi ke pusat bandar dia gitu. Bukan, dari Mengatal ke pusat bandar, bukan macam tu. Maksud aku ride yang ekstrim ataupun yang ekstrim, bagi aku banyak kelebihan dia ke konvoy yang ramai lah. Walaupun aku tak berapa prefer, sebab mana-mana ride pun bagi aku dia ride ni memang siap. Cumanya bila sampai masa dia keselamatan tu yang sebenarnya keselamatan tu yang perlu ambil kira. Keselamatan tu yang perlu kita utamakan, atau perlu yang sebenarnya betul-betul diambil kisah, yang patut diambil kisah. Wah, Gunung Kinabaluan. Adakah kamu nampak apa yang aku nampak, Kun? Okey, baik, Gunung Kinabaluan. Bangun. Mendongin. Apa tadi no? Keselamatan yang tetap diutamakan. Bila sampai masih ada, itu yang sebenarnya
patut kita utamakan. Baik, habis di sana berkenaan dengan itu. Oke, kemudian aku kesejukan pula. Aku pakai baju dua kan ya. Begitu pula kalau baterinya. Bateri ini kalau dia optimize dia charging, dia memang optimize juga, cumanya dia lebih optimum dia charge kalau suhu panas. Baik, ilmu. Oke, sekarang ni sudah sampai di Pundutuhan yang dikatakan setakat yang aku tahu lah. Sini antara daerah ataupun wilayah ataupun kawasan yang paling sejuk bila dibandingkan dalam perjalanan daripada KK ke Kundasang. Sinilah nih yang paling sejuk. Dah tak kenapa. Bagi aku lah, sepanjang aku ride di sini kereta atau motor, betul lah. Tengok sampai kembang sudah bulaku ataupun memang psikologi aku je yang macam ini sejuk. Tapi apa yang aku rasa memang sini sejuk. Kalau di antara perjalanan daripada KK, bukanlah start daripada KK, start dari Tamparuli tu. Start dari Tamparuli tu tadi ke Kundasang, Pundutuhan ni lah yang paling sejuk perjalanannya. Dan kenapa pula ni? Roadblock kah? Bukan, lori. Baiklah, nanti selepas kereta ni kita sambung.